stop do you have aku baru dengar kita ada tugasan 2. Cik Sarah bagi. Er.. apa kata kita bincang pasal tugasan ni? Ah huh? tugasan apa eh, Oh uh, Tajuk yang kita dapat Untuk tugasan 2 ni Adalah mara Strategi melahirkan tenaga kerja Berkemahiran tinggi Untuk pasaran global Jadi macam mana? Haa ah, Betul apa yang abang cakap So uh, Sisi Amira ada bagi tugasan 2 Iaitu mara strategi Melahirkan tenaga kerja Berkemahiran tinggi Untuk pasaran global Jadi uh, Kita kena cari objektif kajian lah Memandangkan mana uh, kan kita ada tiga orang so kita akan mencari tiga objektif kajian, so kita akan agihkan objektif kajian tu sorang-sorang jadi sekarang ni kita kena cari objektif kajian masing-masing lepas tu kalau dah habis cari nanti kita kumpul balik dan bincangkan sendiri Hello Ha korang, dah set belum cari uh, objektif kajian tadi? Yeah. Dah? Okay. Oh, dah set, jom kita kumpul balik tempat tadi yeah. Jadi, apa objektif kajian korang tadi? Ha, uh, objektif kajian yang pertama yang aku jumpa iaitu mengenal Pasti, Latar Belakang dan Sejarah Rumah Yamara kau pula Nas? Apa objektif kajian kau? Adi. Jadi objektif yang aku dapat um, dalam objektif kajian ni adalah usaha-usaha strategi yang dilaksanakan oleh MARA dalam pembangunan ekonomi, penyediaan tenaga kerja mahir dan pemekasan keusahawanan Bumi Putra. So, um, apa objektif kajian kau pula Nafiq? Jadi, objektif kajian aku pula ialah menjelaskan potensi Mara dalam mengembangkan peranan dan impaknya terhadap pasaran global Memandangkan objektif kajian kita dah ada tiga-tiga ni Apa kata kita mula dengan objektif kajian yang pertama? Kau okey tak Denise? Ha? Okey, boleh-boleh okay, Jadi, untuk objektif kajian kami yang pertama Iaitu, latar belakang dan sejarah penubuhan Mara untuk objektif kajian ni terdapat 3 sub topik. yang pertama, penubuhan RIDA 1950. Sub topik yang kedua adalah perisytihan penubuhan RIDA. Dan sub topik yang ketiga adalah penubuhan MARA pada tahun 1966. Jadi untuk uh, sub topik objektif kajian kami yang pertama iaitu penubuhan RIDA. Selepas tamatnya parodi dunia kedua masyarakat di tanah Melayu berdepan dengan ketegangan kaum akibat dasar British yang lebih mengutamakan satu kaum dalam bidang ekonomi dan sosial. Bagi menenangi isu ini, kerajaan British uh, melubuhkan jawatan Kuasa uh, hubungan antara kaum atau community liaison committee atau kita boleh panggil CLC uh, pada Januari 1949. Jadi jawatan kuasa ini dianggotai oleh pemimpin utama Melayu dan Cina. Antaranya Datuk Om Jafa dari UMNO dan Tang Cheng Lok dari MCA. Jadi hasil perbincangan mereka uh, untuk hasil perbincangan mereka ialah untuk melahirkan satu keputusan yang penting iaitu penubuhan lembaga pembangunan industri desa atau uh, RIDA pada Oktober 1950. Jadi tujuan RIDA sangat jelas untuk membantu meningkatkan taraf ekonomi, pendidikan, masyarakat luar bandar terutamanya orang Melayu. Jadi ini ini adalah langkah awal kerajaan dalam memperkasa sosial, sosial ekonomi bumi putera di tanah Melayu. Jadi selesai uh, tentang subtopik objektif kajian yang pertama, kita pergi terus kepada objektif, subtopik objektif kajian yang kedua. Jadi uh, untuk Sub topik positif kerja kedua adalah pengistirahan penumbuhan rida. Jadi pada bulan Oktober 1950, segera ni, keseluruhan jaya, jaya tinggi, tinggi British, secara rasmi mengumumkan penumbuhan rida di Kuala Lumpur. Semasa mesyuarat komuniti malaysia Committee, tujuan utama rida adalah untuk menangani kemiskinan dan kemunduran ekonomi masyarakat Melayu di dua bandar. Jadi cadangan ini dibawa oleh Datuk Om Jaffar yang mencadangkan aa, penubuhan satu agensi pembangunan yang menggunakan dana kerajaan British Jadi aa, agensi ini diberi nama Lembaga Kemajuan, Kemajuan Industri Desa atau kita boleh panggil RIDAM Dan mula beroperasi secara rasmi pada tahun 1951 jadi Rida ni dia memainkan peranan penting dalam membina ekonomi desa seperti meningkatkan taraf pendidikan dan memperkukuh kebajikan orang Melayu namun aa, menjelang, menjelang tahun 1965 timbul, timbul desakan agar peranan ini diperluas jadi aa, Rida disusun semula dan diberi nama baru iaitu Majlis Amanah Raya atau kita biasa dengar iaitu marahlah. lah so marah ni uh, tujuan dia adalah untuk terus memperkasa pembangunan bumi putera dalam pelbagai bidang jadi kita telah sampai kepada subtopik uh, cuti fikajan yang terakhir iaitu penubuhan marah menjelang tahun 1963 selepas pembentukan Malaysia ekonomi orang Melayu masih ketinggalan berbanding dengan kaum lain seperti China dan India lah. Jadi keadaan ini membimbangkan para pemimpin dan cendekiawan Melayu. Jadi pada 5 hingga 7 Jun 19, aa, 1965, Kongres Ekonomi Bumi Putra telah diadakan. So, da, jadi dalam Kongres ini, aa, mereka bersetuju untuk Memubahkan Ilda eh, dan menubuhkan sebuah badan baru yang lebih berwibawa iaitu Majlis Amanah Rakyat atau kita boleh panggil MARA Jadi pada Disember 1965 Parlimen meluluskan rang undang-undang MARA Iaitu ia menerima persetujuan diraja pada 9 Februari 1966 Dan secara rasmi MARA ditubuhkan pada 1 Mac 1966 Melalui Akta MARA Bilangan 20 Tahun 1966 jadi uh, Akta Mara Bilangan Dukuh Tahun 1966 ni maksudnya adalah Akta Mara iaitu undang-undang yang ditetapkan berkaitan penubuhan Mara dan Bilangan 20 itu bermaksud merupakan uh, Akta yang ke-20 yang diluluskan pada tahun 1966 jadi secara penuh ia boleh dibaca sebagai uh, Akta Mara Akta bilangan 20966. Ah uh, jadi itu adalah uh, isi kenai objektif kajian yang pertama lah. Jadi, Anas apa uh, isi untuk objektif kajian kamu pula? So untuk objektif kajian aku pula, ah uh, adalah usaha-usaha strategi yang dilaksanakan oleh MARA dalam pembangunan ekonomi penyediaan tenaga kerja mahir dan pemerkasaan keusahawanan Bumi Putra. So yang pertama adalah pelaksanaan MARA dari strategi 3P. 3P ni yang pertama adalah penyertaan, yang kedua pemilikan dan yang ketiga penguasaan. Uh, jadi uh, pelaksanaan ini untuk meningkatkan penglibatan bumi putra dalam sektor ekonomi melalui nilai-nilai integriti, profesionalisme dan kesungguhan dalam setiap aspek pembangunan. So yang kedua, isi yang kedua aku dapat adalah pembangunan ekos ekosistem pendidikan Mara secara holistik. So dalam isi ini um, Mara mendedahkan um, apa tu? Uh, mendedahkan kepada pelajar Maktab Rendah Sains Mara MRSM Dengan laluan kerjaya profesional dan bidang TVET sejak peringkat menengah lagi Dan um, pelajar boleh membuat pilihan kerjaya yang lebih tepat dan relevan dengan keperluan industri Sejajar dengan perkembangan teknologi dan globalisasi Yang ketiga pula um, Pemerkasaan tenaga kerja Bumi Putera melalui institusi TVET Aa, yang pertama uh, MARA memperkasakan institusi pendidikan dan latihan teknikal dan vocational iaitu TVET seperti Jet MARA lah dan aa, program TVET MARA menawarkan latihan lengkap dari tahap 1 hingga tahap 5 membentuk untuk membentuk graduan yang bukan sahaja berkemahiran malah berdaya saing untuk aa, memiliki entiti, entiti perniagaan sendiri yang keempat adalah pelaksanaan program berstruktur untuk pembangunan usahawan sasaran program ni aa, meliputi bakal usahawan dan usahawan sedia ada mengikut tahap kemajuan perniagaan mereka iaitu di peringkat startup iaitu kurang daripada setahun progresif iaitu 2 hingga 5 tahun dan scale up ataupun premier di, aa, mengambil masa selama lebih 5 tahun tau dan yang terakhir aa, MARA menganjurkan program khas untuk usahawan industri berpotensi. Dalam misi ini MARA menganjurkan pelbagai program khas keusahawanan yang direka secara berpackage untuk membangunkan usahawan dalam sektor berpotensi. Dalam sektor industri berpotensi. Jadi program-program yang MARA buat ni termasuk Wanita Inspirasi Ekonomi (WISE), Mercu, Hit Bubble. Hit Bubble ni um, ada dah di, dibuat oleh Mara Mara in Fashion MIF Gate to Global GTG dan Beauty in Business BISS jadi kesemua program ini aa, yang telah dijalankan oleh Mara aa, telah bekerjasama dengan pejabat Mara Negeri pejabat Mara Daerah institusi pendidikan Mara IMA dan syarikat subsidiary Mara berfungsi untuk menyalurkan maklumat dan inisiatif secara holistik kepada masyarakat di luar sana Jadi itu je objektif kajian daripada aku Jadi aa, apa isi objektif kajian kau pula Nabil? Jadi objektif kajian aku pula adalah Potensi marah dalam mengembangkan peranan dan tempatnya terhadap pasaran global Jadi satu pihak yang pertama adalah Melahirkan graduan bertaraf antarabangsa jadi MARA melalui institusi seperti Universiti Kuala Lumpur UKL, german Malaysian Institute JMI dan Kolej Kemahiran Tinggi MARA KKTM menawarkan program bertaraf antarabangsa iaitu bekerjasama dengan negara maju seperti Jerman, Jepun dan Korea. Jadi contohnya graduan MARA akan memiliki sijil dan kemahiran yang diiktiraf di peringkat global seperti sijil kerja duteraan, vocational dan profesional yang kemudian menjadikan mereka berdaya saing di pasaran kerja antarabangsa Satu so, topik yang kedua adalah Perhantaran bangsaan pendidikan MARA iaitu MARA sentiasa aktif dalam menghantar pelajar ke luar negara dalam bidang kritikal seperti kejuruteraan, perubatan, teknologi maklumat dan perniagaan MARA juga menjalinkan hubungan strategi dengan universiti dan industri luar untuk program pertukaran pelajar latihan industri dan penyelidikan bersama. Jadi ini akan membantu graduan MARA untuk lebih mudah mendapat peluang pekerjaan atau keusahawanan di luar negara. Satu topik yang seterusnya adalah pembangunan keusahawanan global iaitu MARA melalui agensinya seperti PUNB iaitu Perbadanan Usahawanan Nasional Berhad dan program keusahawanan MARA melahirkan usahawan muda yang mampu menembusi pasal luar negara jadi di sini MARA membantu menyediakan bimbingan, pembiayaan dan platform untuk usahawanan uh, memperluas perniagaan ke peringkat antarabangsa iaitu contohnya pameran perdagangan global dan ekspor ekspor jadi satu topik yang terakhir adalah latihan event bertaraf global iaitu MARA memperkasa bidang pendidikan dan latihan teknikal dan vocational iaitu TVET dengan mengikut standard industri antarabangsa sebagai contoh Malaysia China Institute MCI iaitu ianya Giat Mara di bagian Datuk ditubuhkan hasil kerjasama erat antara Malaysia dan China MCI juga merupakan langkah strategik untuk meningkatkan penguasaan teknologi tinggi seperti smart manufacturing, internet of things dan penyelenggaraan kenderaan elektrik iaitu EV. Jadi untuk keseluruhannya, ini membolehkan graduan MARA uh, di MCI mendapatkan peluang pekerjaan bukan sahaja di Malaysia tetapi juga di negara-negara yang memerlukan tenaga kerja mahir seperti Jepun, Jerman, Korea dan negara Timur Tengah Jadi, uh, apakah kesimpulan yang kita perolehi daripada tuan pesan 2 kita kali ini? Berikan pendapat, Anas Nabil? Pada pendapat saya, marah ini berperan penting dalam membajukan dan mengurungkan masyarakat untuk terap bagi pendidikan dan kemahiran dan keusahawanan. Awak ah. pula? Saya setuju dengan pendapat awak, Nabil. Jadi, hasil daripada pendapatan kajian daripada saya adalah usaha uh, ini dapat membuka uh, peluang pekerjaan hingga kekuasaan global dan dapat melahirkan uh, tenaga kerja yang kemahiran tinggi hmm, saya pun uh, setuju dengan pendapat awak berdua jadi secara keseluruhannya uh, marak ini menyumbang besar kepada pembangunan negara dan berpotensi kekal sebagai peneraju dalam memperkasakan sosial ekonomi bumi putra sekian terima kasih